Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa nasta'in wal 'aqibatu lil muttaqin wa la zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Ya, semoga terima Tuan Nazir masing-masing yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah. Dalam kesempatan malam ini, marilah kita sudah berada dalam bulan Zulkaidah, akhir Zulkaidah, dan kita akan masuk bulan Zulhijjah, dan kita akan menyaksikan ibadah haji yang akan dilakukan oleh umat Islam. Dan untuk malam ini, marilah kita sama-sama meraihkan saudara kita yang berangkat dan akan berangkat ke Makkah untuk tujuan ibadah haji. Selain daripada itu, kita lihat juga perubahan yang sangat ketara di bumi Arab, di bumi Tanah Haram, berkaitan dengan visi 2030 yang dilancarkan oleh kerajaan mereka. Marilah kita mulakan dengan ayat surah Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-hajj asrun ma'lumat, faman faradahinna al-hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Surah Al-Azim. Ibadah haji itu tertentu pada bulan-bulan tertentu. Orang siapa yang perlukan dirinya untuk ibadah haji, fala rafasa, janganlah ada hubungan suami istri, wala fusuqa, jangan lakukan perkara yang fasik, wala jidal, jangan berbatahan dalam haji, fil hajj. Dan tahun haji datang lagi tahun ini, alhamdulillah. Selepas 2 tahun barangkali kita tidak dibenarkan untuk menaikkan haji, dan tahun ini telah dibuka kembali, dan kita bersyukur dengan penuh kesyukuran. Dan kita telah menghantar kawan kita jemaah haji Malaysia yang telah bertolak pada 4 Jun lepas. Sekarang mereka sudah berada di Mekah, dan sebagai mereka terus menuju ke Mekah untuk tahun ini, alhamdulillah. Tetapi bilangan tidaklah seramai yang biasa, dan syarat yang ketat telah diberikan kepada jemaah haji tahun ini. Baiklah, kita kenal. Mudah-mudahan kita dapat juga merasakan apakah syarat yang ditentukan oleh tabah haji untuk mereka yang layak ke tanah suci. Pertama, yang layak haruslah berusia tidak lebih pada 65 tahun. Yang kedua ialah tidak mempunyai penyakit kronik, penyakit kronik yang biasa. Kemudian mempunyai sijil vaksinasi COVID. Kemudian perlu melakukan ujian PCR sebelum bertolak ke Tanah Haram. Dan yang lebih ketat ialah obesity, BMI mesti kurang daripada 40. BMI ialah Body Mass Index. Berat kita diukur dibagi dengan tinggi. Berat dalam kilogram dibagi dengan tinggi dalam meter. Sekiranya hasilnya bawah pada 40, maka kita layak dalam konteks ini. Tetapi sekiranya kita obes, berat badan yang melebihi 40 indeks, maka otomatik tidak dibenarkan. Obesity kalaulah dalam konteks 35 hinggalah 40 juga tidak dibenarkan sekiranya ada satu penyakit kronik, maka kita juga tidak berpeluang untuk menunaikan haji. Demikian juga penyakit yang berkaitan dengan darah, hemoglobin dan sebagainya. Dan yang terakhir ialah perokok, dengan satu penyakit tidak dibenarkan sama sekali. Itulah syarat yang sangat ketat pada tahun ini, dan hanyalah sekitar 14,000 yang dibenarkan untuk menunaikan haji pada tahun ini. Dan marilah kita renung kembali masa-masa kita yang sihat, sebab dalam satu hadis Rasulullah bersabda bahawa iktanim khamsan qabla khamsin, rebutlah 5 perkara sebelum 5 perkara datang. Hayatika qabla mautika, hidup kamu sebelum kematian kamu. Dan hari ini, malam ini, kita menyaksikan saudara kita yang telah pergi. Mudah-mudahan Allah mengampunkan, dan ibu bapa kita juga. Hayataka qabla mautika, rebutlah peluang ketika kamu hidup sebelum datang kematian kamu. Wa sihataka qabla sakimika, dan kamu sehat sebelum kamu sakit. Wa faragaka qabla shaghlika, dan masa lapang kamu sebelum masa sibuk kamu. Wa syababaka qabla haramika, dan masa pemuda kamu sebelum masa tua kamu. Dan syarat haji tadi tepat dengan syarat ini.
wa syababaka qabla haramika, dan waktu muda kamu sebelum datang waktu tua. Dan tuan-tuan yang sebayar dengan saya sudah tidak ada peluang untuk menunaikan haji lagi, sebab syaratnya ialah 65 tahun ke bawah saja yang dibenarkan, sekurang-kurangnya apa yang dilakukan pada ini. Dawina warinaka qabla farqika, dan waktu kamu berada sebelum datang waktu kemiskinan. Inilah 5 perkara yang kita rebut sebelum datangnya 5 perkara. Dan haji tahun ini sangat berkaitan dengan keseluruhan daripada ketima 5 peluang yang disebut oleh Rasulullah. 5 peluang inilah yang apabila kita berkelapangan, Allah berikan rezeki yang secukupnya, badan yang sihat, usia yang masih muda. Sebab haji ialah ibadah harta dan badan. Tuan-tuan yang saya hormati, mereka telah bertolak daripada kapal terbang. Barangkali mereka terus menuju ke Mekah, dan miqat kita ialah di Zati Iraq. Kalau kita datang kapal terbang dan kita bertarbiyah dengan kalimah yang cukup indah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lakal mulk la syarika lak. Inilah kalimah yang sangat indah, kalimah yang diulang setiap tahun, setiap kali kita menyambut ataupun setiap kali kita ibadah haji, dan juga apabila kita sedang bertarbiyah menuju ke Baitullah. Tuan-tuan yang saya hormati, mari kita kenal bersama-sama dengan para jemaah haji kita tahun ini perkara-perkara yang sangat penting. Dan mereka telah sampai ke Mekah. Barangkali mereka melakukan haji qiran, barangkali mereka melakukan haji ifrad ataupun tamattu. Dan miqat kita kalau kita dapat Malaysia ialah kalau melalui kita Iraq, maka miqat kita lah di Zat Iraq. Daripada Madinah ialah di Bait Ali, daripada Yaman ialah daripada Yalamlam dan lain-lain. Maka itulah miqat kita, dan kita berhiram ihram, kita bersuci dan kita berniat untuk haji, dan kita mula bertarbiyah labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Dan hari yang sangat penting, hari agung jemaah haji ialah hari Arafah. Kita akan bertolak ke Arafah pada 9 Zulhijjah. Dan tabah haji sebenarnya mereka telah menghantar jemaah haji kita pada 8 Zulhijjah lagi, supaya perkara ini dapat dilakukan dengan sempurna. Walaupun jemaah haji lain barangkali datang pada 9 Zulhijjah, tetapi jemaah Malaysia dipastikan 8 Zulhijjah kita sudah berada di padang Arafah. Inilah pemandangan di kawasan Masjid Namirah pada 9 Zulhijjah. Di sini akan dibaca khutbah Arafah oleh tuan imamnya yang dilantik oleh kerajaan mereka. Maka selepas waktu zuhur, maka bermula khutbah dibaca, dan selepas solat maka bermulalah waktu untuk wukuf di Arafah. Lautan Malaysia dengan pakaian sama, pakaian ihram atas dan bawah sama, yang merupakan persamaan hakiki manusia berada di dalam ribuan ataupun jutaan manusia yang berkumpul pada hari yang sama. Inilah yang kita kenal persamaan manusia yang hakiki. Tidak ada pangkat, tidak ada kelebihan di sini. Kita kullukum Adam, Adam min turab, inna akrakum indallahi atqakum. Kamu semua daripada Adam. Adam daripada tanah, dan yang paling baik daripada kamu ialah yang paling bertakwa. Kita adalah sama saja, tuan-tuan. Sebaik saja kita bersama di sini, kita buang segala ego kita, segala kelebihan kita, kita tinggalkan di kapal halaman kita, dan di sini kita lah satu sama, satu umat yang sama. Dan di sinilah kita berkumpul. Selepas daripada khutbah ini, maka kita akan beransur-ansur ke belakang masjid. Di depan masjid ini bukan tempat wukuf, tetapi di belakang masjid ya, tetapi kita akan belakang dan ditentukan oleh tempat masing-masing. Adapun tempat wukuf negara kita ditentukan tempat yang paling hujung di padang Arafah, sebab kita negara Asia Tenggara. Dan kita ingat pada haji al-wada' Rasulullah telah bersabda ataupun berkhutbah di Jabal Rahmah dengan persiaran yang cukup indah untuk kita kenang sampai hari ini. Rasulullah bersabda dan berkhutbah, ya ayuhan nas, wahai manusia sekalian, ala inna rabbakum wahid, ketahuilah Tuhan kamu Tuhan yang satu, wa inna abakum wahid, dan ayah kamu adalah ayah yang satu.
ala la fadla rabbiyin ala ajamiyin, ketahuilah tidak ada kelebihan orang Arab ke atas orang bukan Arab, wala ajamiyin ala arabiyin, dan tidak ada kelebihan orang bukan Arab ke atas orang Arab, wala ahmara ala aswada, tidak ada kelebihan orang kulit merah ke atas orang kulit hitam, wala aswada ala ahmara, tidak ada kelebihan orang kulit hitam ke atas orang kulit merah, illa bittaqwa, kecuali yang membezakan kita lah taqwa. Abalagtu, apakah saya telah sampai kepada Tuhan? Rasulullah sebut tanya. Rasulullah tanya kepada para sahabat yang berkumpul, 100,000 sahabat yang berkumpul kepada Rasulullah pada hari itu, lebih. Dan Rasulullah bertanya, abalagtu, apakah saya telah sampaikan pesanan saya? Qalu bala Rasulullah, dan mereka menjawab, Rasulullah telah sampai kepada kami. Maka Rasulullah bertanya, ayu amin hadza, ini hari apa? Maka mereka menjawab, ya Muharram, ini hari haram, hari 10 Zulhijjah, hari 9 Zulhijjah. Suma qala, kemudian Rasulullah bertanya, ayu syahrin hadza, ini bulan apa? Dan mereka menjawab, ini bulan haram. Maka Rasulullah bertanya lagi, ayu baladin hadza, ini bumi apa? Mereka menjawab, inilah bumi haram. Dan apakah Rasulullah tidak tahu? Rasulullah menyatakan pernyataannya apabila Rasulullah memberi soalan-soalan seperti itu, dan apa yang Rasulullah ingin sebutkan ialah perkara yang datang selepas ini. Maka Rasulullah mengatakan, fa inna Allah qad haraka bainakum, fa inna Allah qad haram bainakum dima'akum wa amlakum. Dan sesungguhnya sebagaimana haramnya hari ini, Allah mengharamkan harta kamu tidak boleh dicerobohi, nyawa kamu, darah kamu tidak boleh dicerobohi. Allah, Rasulullah mengisytiharkan bahawa harta dan darah harus dipelihara. Dalam hadis yang lain dikatakan aradakum, dan kemuliaan kamu, maruah kamu tidak boleh dicerobohi. Maka inilah pernyataan hak asasi manusia, ialah untuk hidup dan untuk berharta, untuk memiliki harta. Dan Rasulullah mengatakan, wala adri, saya tak tahu wahai tuan-tuan, au aradakum, apakah saya telah sampai kepada tuan-tuan, aula, ataupun saya tidak sampai lagi kepada tuan. Karmati yamikum hadza fi syahrikum hadza fi balaikum hadza abalagtu, sebagaimana haramnya hari ini, seperti haramnya bulan ini, seperti haramnya bumi ini, apakah saya telah sampai kepada Tuhan? Apakah saya telah sampai kepada Tuhan? Rasulullah ulang sekali lagi. Inilah khutbah akhir Rasulullah di padang Arafah. Qalu bala Rasulullah, dan para sahabat menjawab, Rasulullah telah sampai kepada kami. Dan Rasulullah mengatakan, liballigh asyahid al-ghaib, hendaklah yang hadir sampaikan pesanan saya kepada yang tidak hadir. Yang hadir hari ini sampaikan pesan ini kepada yang tidak hadir. Dan pesan ini bersambung-sambung, diulang setiap masa dan ketika sampailah malam ini. Saya juga mengulang perkara yang sama. Dan tuan-tuan, inilah pesan Rasulullah yang banyak, tetapi antara pesanan Rasulullah ialah manusia adalah sama. Darah manusia adalah terpelihara, nyawa manusia adalah terpelihara, dan itulah hak yang harus diberikan pada setiap insan di atas muka bumi. Di sinilah kita berkumpul, tuan-tuan, dengan pakaian yang sama, tempat yang sama, bumi yang sama, ayah yang sama, Tuhan yang sama, kita adalah sama. Tidak ada kelebihan, tidak ada yang lebih daripada yang lain. Kita adalah hamba Allah yang sama. Di sini kita dapat merasakan bahawa manusia adalah sama, benar-benar sama. Lebih lagi apabila kita dalam konteks kita jemaah haji Malaysia yang datang dengan jemaah yang biasa, dengan muassasah, inilah tempat tinggal kita di Arafah. Satu khemah barangkali yang luasnya 20 kali 20, yang diisi oleh 20 orang, yang sangat rapat, tidak ada kelebihan seorang dengan seorang, walaupun dia ketua pejabat ataupun ketua KSU ataupun dia adalah seorang buruh atau seorang pemandu, kita lah sama di tempat yang sama. Di sinilah kesabaran harus ditunjukkan, kesabaran yang sangat tinggi harus kita tunjukkan, dan kelebihan kita di negara kita harus kita tinggalkan sejauh-jauhnya. Kita lihat, inilah suasana untuk sementara kita wukuf sambil kita berdoa dan berzikir segala zikir yang kita telah hafal ataupun yang kita belum hafal. Di sini hari yang sangat besar, hari yang agung, doa yang terbaik, dan disitulah kita lihat. Inilah pemandangan tandas. Tuan-tuan harus bersabar.
Tandas barangkali hanya ada 10 unit, tetapi ada ribuan jemaah yang harus menggunakannya. Kita beratur di tengah panas, dan di sinilah memerlukan kesabaran yang tidak ada tandingannya. Masuk dalam bilik air haruslah menggunakan masa yang sangat-sangat singkat, sebab saudara kita di luar memerlukan giliran mereka, sebab mereka telah berada di tengah panas yang cuacanya barangkali mencapai 40 darjah Celsius. Negara kita 30 darjah Celsius tuan-tuan, tetapi di sana mencapai 40 darjah Celsius ataupun 50 darjah Celsius, dan kita harus beratur di situ untuk dapat giliran kita. Dan di sinilah kita harus bersabar, dan kita harus menunjukkan sifat toleransi yang tinggi, dan kita harus bermula daripada negara kita lagi. Tuan-tuan, selepas kita wukuf daripada Arafah, kita akan bergerak selepas tenggelam matahari menuju ke di sini. Tempat inilah Muzdalifah. Di sinilah kita mabit untuk sementara menunggu pagi. Dan inilah yang dilakukan oleh baginda Rasulullah. Baginda Rasulullah berdiri di bukit ini, di bukit yang kecil ini, di Muzdalifah. Tetapi sekali lagi jemaah haji Malaysia tidak diberikan peluang untuk berada di sini. Sekali lagi kita letakkan di tempat di hujung Muzdalifah, bukan di tempat yang utama ini. Dan di sini tuan-tuan juga kelengkapan atau kemudahan sangat-sangat minimum. Hanya ada bilik air, barangkali ada tandas, itu saja yang ada untuk menampung ribuan manusia. Dan kita harus tunjukkan sifat toleransi yang sangat tinggi, dan itulah barangkali untuk kita kenal bagi jemaah haji kita yang sudah berangkat ke Mekah ataupun yang belum berangkat. Maka inilah suasana yang dihadapi oleh jemaah haji yang marhain. Tidak termasuk yang datang dengan package VIP atau VVIP, mereka tidak bersama dengan jemaah yang seperti ini. Dan selepas kita bermabit di Muzdalifah pagi-pagi esok, kita menuju untuk melontar jamrah Aqabah di kompleks yang sangat indah ini. Bagi jemaah haji Malaysia yang datang daripada Mazin, sebab jemaah haji kita ditentukan di tempatnya di luar Mina, iaitu di kawasan Mazin, di luar daripada terowong. Dan kita akan sampai ke tempat ini melalui tingkat atas. Kita sampai ke tingkat atas dan terus masuk ke Jamrah Aqabah. Dan disitulah satu cubaan ataupun satu ujian yang sangat besar, sebab manusia sedang menuju tempat yang sama, pada hari yang sama, pagi yang sama. Dan kita lihat lautan manusia akan kita dapat saksikan. Walaupun sudah ada 4 tingkat atau 3 tingkat, tetapi manusia masih lagi begitu ramai. Dan itulah sebab jemaah haji Malaysia selalunya minta supaya jemaah haji kita dilewatkan, tidak sebagaimana dilakukan oleh baginda Rasulullah, yang mereka yang jemaah Rasulullah bersama para sahabat melakukan lontaran ini pada pagi, awal pagi 10 Zulhijjah. Tuan-tuan yang semati, inilah pandangan Jamrah Aqabah yang sangat-sangat padat, yang memerlukan toleransi, sekali lagi akhlak yang mulia, memberikan ruang kepada yang orang tua dan yang lebih orang yang kurang upaya. Pemuda haruslah berikan ruang ini, dan disinilah kita lihat bagaimanakah sifat akhlak yang tinggi harus ditunjukkan, sebab kita melakukan ibadah yang sama. Di sinilah kita lihat manusia berkumpul, dan sebaik saja kita selesai melontar Jamrah Aqabah, maka kita boleh tahlul yang pertama ini. Dan kita boleh bersyukur di sini sebahagian daripada larangan haji telah terangkat, kecuali beberapa lagi yang masih ada. Kita lepas ini boleh memakai pakaian biasa, boleh menanggalkan ihram kita, dan kita boleh pakai babuan, dan kita boleh mandi dan sebagainya. Lepas ini kita akan berkorban. Korban dilakukan di sini. Baginda Rasulullah menyembelih 100 ekor unta pada 10 Zulhijjah. Dan kita juga di Malaysia juga turut melakukan perkara yang sama. Kita juga berkorban. Dan mari kita lihat syarat-syarat sedikit, syarat-syarat berkorban kita. Hendaklah binatang itu antakun bahimah al-anam wa hiya al-ibil wal baqar wal ghanam. Dan hendaklah binatang ternakan yang dikorban itu 3 jenis: unta, lembu dan kambing. Dan adapun usia setiap itu ialah adhan, biri-biri 6 bulan, almaz kambing 1 tahun, al-baqar lembu sanatan 2 tahun, ibil unta ialah 5 tahun. Itu usia minimum untuk korban yang telah ditentukan oleh syariat kita.
an takun salimah minal uyub al-mani'ah min ajza wa hiya awra, dan binatang itu harus tidak cedera, harus baik, lengkap, dan tidak ada kekurangan yang harus dikorbankan, dan kita juga berkorban di negara kita untuk ibadah yang sama. Adapun jemaah haji mereka terlalu sibuk, maka penyembelihan itu dilakukan di Mina, di tempat rumah penyembelihan. Di sini kita lihat lautan, timbunan daging yang dikorbankan cukup banyak, dan hari ini kita lihat ada kelengkapan yang disediakan oleh kerajaan Saudi untuk mengumpulkan daging ini dan disimpan dan dihantar ke tempat yang memerlukan. Walaupun sebelum ini daging ini tidak dikeluarkan daripada Mina atau Mekah, tetapi sekarang telah diekspor ke negara-negara yang memerlukan. Dan selepas itu kemana kita pergi tuan-tuan? Kita akan kembali ke Mekah dan kita akan menunaikan haji, menunaikan tawaf ibadah. Dan sekali lagi kita lihat lautan Malaysia bertumpu pada tempat sama pada pagi itu. Adapun tabah haji, mereka tidak membenarkan kita, tetapi Rasulullah pagi tersebut telah kembali ke Mekah dengan para sahabatnya dan tawaf ibadah. Inilah tawaf ibadah, tawaf rukun haji yang cukup syahdu. Disinilah labbaik Allah, disinilah kita telah tawaf, dan ribuan manusia dalam satu arah yang sama daripada kanan ke kiri, dan seolah-olah bintang di langit. Kalau kita lihat daripada atas, manusia yang bertawaf cukup syahdu mengelilingi Baitullah dengan begitu teratur, dengan niat yang bersih, dan itulah ibadah haji yang sekiranya kita lihat pada atas seolah-olah galaksi yang sedang beredar, yang sedang berputar. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil anhar ayatin liulil albab alladzina yazkuruna Allaha kama huwa qadamu ala junubihim yatafakkaruna fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Subhanallah. Dalam langit dan bumi dan persiapan siang dan malam terdapat tanda-tanda bagi mereka yang ulul albab, yang punya hati yang dalam. Siapakah mereka? Iaitu mereka yang berzikir ketika mereka berdiri, ketika mereka duduk, ketika mereka baring, seraya mereka berzikir, berfikir tentang kejadian di langit dan bumi, dan mereka berdoa akhirnya, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Dan wahai ya Allah, maksud jadikan tidaklah kau jadikan ini sia-sia, dan jauhlah daku kami daripada azab neraka. Kalau kita lihat di atas tuan, suasana tawaf umat Islam di sinilah seolah-olah galaksi yang sedang beredar di langit, dengan kain putih yang sama. Walaupun kita telah boleh menanggalkan ihram ketika ini, seolah-olah kita sebiji bintang yang sedang beredar dalam galaksi yang sama, dalam kesatuan yang indah, masing-masing tunduk patuh kepada pencipta Allah, pencipta Allah SWT. Di atas mereka sedang bertasbih, di bawah kita sedang bertalbiyah. Sebab Allah mengatakan sabbaha lillahi ma fis samawati, bertasbih kepada Allah seluruh yang ada langit dan bumi. Yusabbihu lillahi ma fis samawati, dan bertasbih kepada Allah seluruh yang ada dalam bumi. Seluruh alam semesta sedang bertasbih, dan kita juga sedang melakukan ibadah yang sama di bawah. Masing-masing menunjukkan sifat kepatuhan sami'na wa ta'na, dan itulah syahdunya alam semesta. Dan kalau kita bandingkan dengan jemaah haji, tempat yang sama. Kemudian kita akan bersa'i daripada Safa Marwah. Apabila kita selesai, kita akan kembali semula ke Mina. Kita kembali semula ke Mina, dan Rasulullah selepas saja sa'i, Rasulullah kembali ke Mina waktu zuhur. Rasulullah sempat bersolat zuhur dan asar di Mina. Dan tuan-tuan yang semati, kita akan berada di Mina selama 3 hari pada hari-hari tasyrik. Dan disinilah kita lihat, maka selesailah apabila hari tasyrik berakhir, maka lengkaplah haji dan ibadah haji yang menjadi rukun Islam yang kelima itu. Dan kita balik orang pepanggil Tuan Haji Muhammad. Inilah Mekah tuan-tuan. Saya ingin berkongsi tuan-tuan dengan Mekah yang sangat agung sekarang. Mekah hari ini bukan lagi Mekah dulu. Mekah dulu, Mekah yang sederhana,
Lebih lagi apabila Mekah di bawah kerajaan Osmaniyah, mereka tidak membina bangunan tinggi sebab untuk meraihkan orang yang miskin. Sebab hari ini orang miskin hampir tidak ada dapat untuk tinggal di kawasan ini, sebab hotel-hotel bertaraf 5 bintang, 6 bintang ini ialah untuk VVIP, bukan untuk golongan marhain. Hotel-hotel yang kecil sudah berada di luar daripada kawasan ini, dan barangkali dalam masa 30 tahun akan datang, apakah nilai ataupun harga ataupun wang yang harus dikeluarkan untuk menaikkan haji, tentulah barangkali sebahagian besar daripada umat Islam dunia, negara miskin, tidak dapat melakukannya. Itulah hikmahnya kerajaan terdahulu tidak melakukan ini. Dan hari ini kita lihat di bawah wawasan 2030, Saudi mengadakan wawasan 2030. Dalam masa 20 tahun, 10 tahun akan datang, mereka ingin menjadikan Arab Saudi negara yang semaju dengan negara barat. Mereka ingin menjadikan Mekah sebagai bandar pintar, mereka ingin menjadikan Madinah sebagai bandar pintar, dan mereka harus korbankan beberapa perkara yang sangat-sangat mendukacitakan. Di sini kita lihat bagaimanakah mereka membina dengan hebat, dan terpaksa dikorbankan gunung-gunung kawasan yang bersejarah di kawasannya, termasuklah Gunung Poengkean dan Jabal Qubais. Dan gunung ini ataupun Zuitwa ini ialah kawasan tertempatnya perigi yang Rasulullah datang ketika hari haji terakhir baginda Rasulullah bermalam di sini. Di sini adalah ada perigi yang disebut perigi Zuitwa, yang sekarang telah diratakan untuk tujuan pembesaran masjid, dan jemaah yang tidak dapat ditampung lagi. Sebab itulah kerajaan memerlukan untuk diratakan gunung-gunung yang berada di kawasan tersebut, walaupun kawasan tersebut mempunyai sejarah yang dikaitkan dengan sirah baginda Rasulullah yang cukup banyak. Termasuklah peristiwa bulan terbelah yang berlaku di sini, termasuklah apabila baginda Rasulullah sampai ke Taif dan untuk sampaikan mesej Islam kepada orang Taif, sedangkan orang Quraisy telah menolak mesej baginda Rasulullah, dan orang Taif juga tidak menerima sebagaimana orang Quraisy di Mekah. Rasulullah sangat sedih kembali semula ke Mekah, dan setelah datang malaikat bertanya, sekiranya kami angkat bukit ini, gunung ini, untuk dihantarkan ke atas mereka yang degil, Rasulullah mengatakan, biarlah, mudah-mudahan zuriat mereka lah yang akan menerima hidayah ilahi. Dan tempat-tempat yang bersejarah ini telah dimusnahkan demi pembangunan. Maka tempat-tempat yang bersejarah ini yang dipelihara sebegitu lama, ribuan tahun dipelihara oleh sejarah Islam, tetapi telah berakhir kini. Dan Bukit Poengkean ini dikatakan air Zamzam puncanya, salah satu puncanya datang daripada sini. Ahli geologi mengatakan air Zamzam puncanya ada banyak punca, tetapi satu daripada puncanya datang daripada Zuitwa. Dan ahli geologi mengatakan satu daripada punca air Zamzam telah tersekat. Dan inilah yang membimbangkan pembangunan harus dilakukan dan tempat bersejarah harus dikorbankan. Itulah dasar yang dilakukan oleh kerajaan sekarang. Tuan-tuan, ialah pemandangan Masjidil Haram daripada atas. Masjidil Haram sangat indah dilihat daripada atas, putih bersinar sampai ke Angsa Raya. Dan kawasan yang sedang dilebarkan ialah kawasan yang bertanah merah. Di situlah bukit-bukit yang ada sejarah dengan baginda Rasulullah telah diratakan demi untuk membesarkan Masjid Al-Aqsa, Masjid Al-Haram. Inilah peta akhir mereka. Bukit tadi akan menjadi teres dan akan menjadi tempat solat, sebab jemaah haji yang bertambah setiap tahun tidak dapat lagi menampung apa yang ada sekarang. Inilah perancangan mereka, dan Mekah telah berubah menjadi kota yang sangat pintar sekarang. Inilah yang kita lihat sekarang dengan baju tandanya. Kalau dulu kita lihat, kita datang ke Mekah, sebagaimana disebut dalam kitab-kitab kita, pandailah kamu ke Kaabah daripada jauh, sebab Kaabah dapat lihat dari jauh, walaupun ada bangunan di sekitarnya, bangunan Kaabah lebih tinggi. Itulah yang diadakan oleh kerajaan Osmaniyah. Maka kamu lihatlah Mekah, Kaabah, dan kamu talbiyahlah bagi mereka yang datang untuk melakukan umrah, umpamanya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak, labbaik innal hamda wan ni'mata lak la syarika lak. Tetapi sekarang kita tidak dapat melihat lagi daripada jauh, kita tak melihat lagi Kaabah. Yang kita lihat daripada 10 km jauh, sebelum kita masuk Mekah, kita nampak puncak jam, kita tak nampak Kaabah. Kita sampai ke Mekah, kita tak nampak lagi Kaabah. Kita nampak bangunan-bangunan yang tinggi-tinggi
Dan bangunan ini, bangunan kebanyakan selain pada bangunan-bangunan yang jam ini, kebanyakan jam lain, bangunan lain adalah bangunan Yahudi. Hotel-hotel Yahudi itu di situ. Bahkan hotel-hotel yang paling dekat dengan masjid ialah Hotel Hilton yang didaftarkan di Amerika, yang dipunyai oleh saudara-saudara Yahudi. Bagaimanakah Mekah telah ditawan oleh Yahudi sampai hari ini. Tuan-tuan lihat pembangunan yang tinggi, tetapi kita korbankan bukan hotel kita, bahkan jam ini pun Hotel Fairmont namanya, Hotel Fairmont yang mengambil alihnya, bukan lagi. Dan kita lihat bagaimanakah Mekah sudah menjadi bandar, seolah-olah bandar New York, bandar London, Paris, dan kita ke Mekah selain pada ibadah haji ada yang jadikan sebagai destinasi untuk membeli belah. Berbeza sama sekali dengan satu masa dulu. Bagi mereka yang ada datangan package VIP, mereka duduk di atas hotel yang sangat tinggi ini, dan mereka tidak boleh turun ke Kaabah sebab mereka dapat lihat Kaabah daripada bilik mereka. Mereka mempunyai makanan yang sangat selera. Inilah package VIP, dan tuan-tuan bandingkan dengan masyarakat Marhain yang kita lihat di kemah yang terpencil tadi. Inilah dua derajat. Mekah tidak merapatkan antara dua derajat ini, antara golongan tinggi dengan golongan rendah tidak dirapatkan, tetapi dilebarkan. Hari ini tuan-tuan, hotel kecil sudah tidak ada lagi. Hotel-hotel orang Melayu petani telah dihilangkan. Kalau dulu disitulah tempat yang murah untuk kita tinggal dengan umrah dan sebagainya, sekarang tidak ada lagi. Dan kita jangkakan dalam masa 20 tahun, 30 tahun datang, Mekah ialah untuk orang yang elit, bukan lagi untuk golongan Marhain sebagaimana yang sekarang. Dan itulah wawasan 2030. Dan di Mekah jangan heran tuan-tuan, kita akan temui Starbucks. Starbucks ialah simbol Yahudi. Di mana ada Starbucks, di situ simbol ekonomi dijajah oleh Yahudi. Tetapi kita lihat, kita keluar daripada pintu King Fahad, kita lihat Hotel Hilton. Di tepi Hotel Hilton ada makhluk ini, namanya Starbucks. Starbucks ditulis dengan Arab tuan-tuan, Starbucks, dan dia masih lagi Yahudi walaupun dia ditulis dengan tulis Arab. Dan simbol Yahudi menguasai Mekah dapat kita saksikan hari ini. Bagaimanakah Yahudi menguasai Mekah tuan-tuan? Bagaimanakah Yahudi menguasai Madinah? Hotel-hotel di sekeliling Mekah ialah hotel-hotel mereka, namanya Darut Tauhid, tetapi nama asalnya ialah Grand Continental. Dan di Madinah juga demikian. Hotel-hotel yang paling dekat dengan Masjid Nabawi juga lah hotel-hotel mereka. Dan Mekah, Madinah ialah bukan lagi kota kita, tetapi kota mereka. Oleh sebab itu tuan-tuan, marilah kita berfikir di bawah dasar 2030. McDonald walaupun tidak ditulis dengan tulisan Barat, ditulis dengan tulisan Arab, masih kekal McDonald. Dan orang Arab sangat suka dengan McDonald. Simbol Yahudi telah masuk ke jantung umat Islam. Walaupun mereka di Malaysia ada franchisee-nya, orang Melayu yang kuasainya, tetapi syarikat asalnya dipunyai oleh mereka. Tuan-tuan yang saya hormati, marilah saya mengajak tuan-tuan, jangan terperanjat sekiranya tuan-tuan akan bertolak ke Mekah, singgah melalui airport Jeddah, sebab sekarang mereka sedang melancarkan Visi 2030, dan musim haji inilah musim yang mereka lakukan satu pesta besar-besaran di Jeddah. Mereka jadikan bulan Mei dan bulan Jun ini sebagai pesta besar-besaran. Dan barangkali tuan-tuan yang singgah di Jeddah, tuan-tuan akan dapat melihat pemandangan yang tidak pernah tuan-tuan lihat di kota Mekah ataupun di Katan Haram, sebab pesta yang besar akan dilakukan dalam bulan ini. Kita bagi ruang untuk solat dulu, untuk azan.
Alhamdulillah. Saya sambung sekali lagi. Kalau tuan-tuan sampai ke Masjid Nabawi, jangan terperanjat. Sebelum ini pengawalnya lelaki, tapi sekarang perempuan. Sebagai pesannya perempuan, sebab mereka sedang berjuang bahawa hak lelaki dan perempuan adalah sama. Sedangkan Allah pisahkan walaisa dzakar kal unsa, lelaki tak sama wanita. Kita lihat wanita harus dibebaskan di bawah 20-30. Di bawah kuasaan 20-30, Saudi ingin membebaskan wanitanya. Buat pertama kali mengawal pengawal masjid di Masjid Haram dan Masjid Nabawi diganti dengan wanita. Barangkali dia lebih lembut berbanding dengan pengawal lelaki yang sentiasa menghalau jemaah haji dengan perkataan kasar, rah, tarik, dan mereka tidak diajar untuk akhlak. Dan tuan, kadang-kadang mereka sebut jawi bakar. Apa dia maksud tuan? Jawi bakar, Melayu lembu. Tuan-tuan tak faham. Jawi bakar, rah, kasar tuan-tuan. Kalau tuan faham apa yang disebut Melayu lembu, tetapi diganti dengan pengawal baru. Mudah-mudahan mereka lebih lembut, tetapi dia telah mengubah suasana Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Wanita menguasai masjid sebab mereka ingin bebaskan wanita. Putra mahkotanya bercita-cita untuk menjadikan Mekah, Madinah kota yang maju. Dan kita lihat apa yang ada di New York, apa yang ada di London. Kita boleh lihat dari segi jual belinya ataupun barangan untuk shopping, ada semua di Mekah, tidak ada yang tidak ada. Sekarang wanita harus dibebaskan. Selama ini untuk ke Mekah tidak boleh tanpa muhram, tetapi sekarang boleh bersalam antara muhram dan bukan muhram. Dan tuan-tuan yang saya hormati,
Wanita telah mula diberikan kebebasan untuk memandu, sebelum ini tidak dibenarkan. Wanita harus bebas. Tuan-tuan jangan terperanjat sekiranya tuan-tuan sampai ke Jeddah, tuan-tuan lihat suasana yang belum kita saksikan sebelum ini. Inilah bahana 2030. Saudi ingin menjadi negara semaju negara Amerika ataupun negara Eropah. Wanitanya telah diberikan untuk nonton bola sepak tanpa ada muhram lagi. Ini buat pertama kali, gambar pertama kali stadium telah dipenuhi oleh wanita untuk menonton bola sepak, buat pertama kali. Tidak pernah berlaku seperti ini selama 1000 tahun lebih. Tidak ada suasana ini, tetapi tahun ini telah mengubah segala-galanya. Jangan kita terperanjat tuan-tuan dengan apa yang kita sebut ini. Dan di Jeddah, tuan-tuan yang sampai ke Jeddah, sengaja mereka jadikan bulan Mei, bulan Jun sebagai bulan pesta. Mereka kata season, musim Jeddah, bahawa pesta sebesar-besaran akan diadakan di Jeddah pada sepanjang bulan Jun ini sekarang. Dan jemaah haji yang sampai ke Jeddah, mereka dapat saksikan satu peristiwa yang tidak pernah mereka saksikan. Bulan 5 yang lepas, mereka berpesta dalam airport mereka, dan pesta ini dilakukan oleh antarabangsa, menyebabkan jemaah haji atau jemaah jumrah yang setelah sampai tidak dibenarkan masuk ke airport, dan mereka berpanas selama 18 jam. Inilah apa yang kita sebutkan 2030 untuk kita sama-sama fikir daripada jauh. Bumi Arab, bumi Mekah, bumi Madinah adalah bumi Islam seluruhnya, bukan bumi mereka. Dan di bawah ini tuan-tuan akan singgah di masjid ini, namanya Masjid Terapung. Masjid Terapung Jeddah ini kita akan singgah tuan-tuan kalau tuan-tuan balik melalui Jeddah. Tetapi sekarang di situ jangan lagi tuan-tuan sangka sebagaimana tuan-tuan lihat 2 tahun lepas, 3 tahun lepas, di situ mereka telah mandi-manda dan mereka telah berpesta di sini, menjadikan tempat inilah tempat pesta besar-besaran untuk bulan ini. Bulan ini bulan pesta besar-besaran. Ketika umat Islam akan berangkat ke Padang Arafah, mereka adakan pesta besar-besaran. Apa maksudnya? Apa maksudnya mereka adakan pesta ketika kita ingin berangkat ke Padang Arafah? Dan tahun lepas juga mereka mengadakan pesta ketika kita berangkat ke Arafah, tetapi orang Malaysia tidak hadir tahun lepas sebab kekangan Covid, tetapi mereka juga melakukan perkara sama ketika kita sedang berada di Arafah. Mereka adakan pesta ini 60 hari, sepanjang 60 hari siang dan malam, tak berhenti. Daripada bulan Mei sampai bulan Jun mereka adakan pesta tak berhenti. Ini ialah untuk memajukan bumi Arab, supaya pelancong datang beramai-ramai, petroleum akan habis dan mereka akan tumpukan pada ekonomi dan pelancongan. Di tepi bandar Madinah, kota Madinah tuan-tuan, telah dibina sebuah kota baru. Kota baru ini terbuka untuk Islam dan bukan Islam. Namanya lah kota ekonomi, yang tuan-tuan kalau pergi Madinah jangan terperanjat. Kalau temui orang bukan Islam di luar kota Madinah, maksudnya tuan-tuan telah melihat kemajuan yang dicapai oleh 2030. Mereka mengadakan 60 hari tanpa stop, tanpa berhenti pesta. Apakah pestanya? Kita lihat sebahagiannya tuan-tuan. Pestanya ialah bunga api yang cemerlang. K-pop Korea akan mengadakan persembahan besar-besaran di situ. Pakaian mereka jangan kita heran lagi tuan-tuan. Dan diadakan sirkus buat pertama kali. Bumi Arab ini akan didatangi dengan sirkus dan horror house. Mereka adakan rumah-rumah yang menakutkan dan mereka boleh masuk. Dan begitu juga dengan konsert. Konsert ialah muzik yang sangat-sangat rancak. Teater dan sebagainya akan menjadi tempat sengaja mereka letakkan Jeddah sebagai tempatnya, supaya jemaah haji yang melalui Jeddah dapat menyaksikan sebelum datang ke Mekah ataupun kota Madinah. Mereka dapat melihat pesta lebih awal, dan itulah barangkali tujuannya. Mekah sekarang bukan Mekah lama. Mari kita berfikir tuan-tuan. Dan mereka juga sudah mengadakan pada kita sabut hari raya. Kita menyambut hari raya di Malaysia, kita jangka 5 Mei, 3 Mei, tetapi 2 Mei, Alhamdulillah. Mereka adakan pesta besaran pada 2 Mei, menyambut hari raya dengan pesta seperti ini. Di mana? Di Jeddah. Mereka sudah ada pada 12 Mei lepas satu pesta besaran. Dan pakaian mereka yang terlibat, Masya Allah, bukan pakaian orang Islam tuan-tuan. Wanita harus dibebaskan. Dan tuan-tuan yang barangkali berangkat ke Mekah,
melalui Jeddah. Jangan terperanjat apabila tuan-tuan melihat pesta yang sedang berlangsung di Jeddah hari ini. Dan kelak malam telah bermula di Jeddah, dan kelak malam mereka mengatakan halal. Tetapi ada video yang kita terima, mereka edarkan botol arak secara percuma. Mekah bukan lagi Mekah yang lama, kembali pada zaman jahiliah sebelum Islam lagi. Dan Mekah, bumi Arab sudah kembali kepada bumi yang lama. Mereka adakan pesta persaudaraan seperti itu. Percampuran antara lelaki dan wanita telah dibenarkan demi untuk menyajukan bumi Arab sebagaimana Arab, Eropah ataupun Amerika. Maka mereka telah mengadakan pesta seperti itu, tuan-tuan. Ketika kita dilanda oleh Covid, mereka mengadakan pesta seperti itu. Tidak ada jarakan lagi, tidak ada penjarakan lagi. Dan tuan-tuan, inilah pandangan di tepi pantai di negara Arab. Mereka sudah pakai pakaian yang separuh terbuka. Jangan kita heran kalau kita berhenti di masjid terapung Jeddah, kita lihat permainan seperti ini. Jangan terperanjat. Saya sebut ini takut-takut tuan-tuan terperanjat. Inilah BC 2030 yang sedang menjelma di tengah padang pasir, di tempat kawasan Nabi Soleh. Kaum Nabi Soleh telah dimusnahkan Allah. Mereka binakan satu pesta besar-besaran, yaitu bangunan daripada kaca, bangunan terbesar dunia seperti piramid. Mereka ingin ulang kembali sebagaimana sejarah agung Firaun yang lapuk. Dan mereka adakan pesta di sini. Dan tak lepas mereka adakan pesta ketika kita menuju kepada Arafah. Mereka ada besar-besaran di sini. Di dalamnya sejuk. Ini gambar kaca yang paling hebat di dunia, tuan-tuan, dibina di tengah padang pasir. Mereka adakan pesta besar-besaran. Negara Arab bukan lagi negara Arab yang lama, dan dia akan berubah menjadi bumi yang maju. Dan oleh sebab itu ada pelancongan di tempat kaum Nabi Soleh yang dimusnahkan Allah, di tempat Al-Hijr yang Allah sebut dalam Al-Quran. Sekarang telah terbuka, dan hotel yang disediakan muhram dan bukan muhram boleh tinggal sebilik. Kalau dulu, tuan-tuan, untuk pergi ke Mekah kita mesti ada muhram, tetapi sekarang telah berlaku yang sangat-sangat luar dugaan, sehingga ini memeranjatkan seluruh dunia. Kalau tuan-tuan pergi ke Madinah, kita lihat label ini di tengah-tengah highway kita. Di dulunya ada lil muslimin faqat, untuk orang Islam saja. Lil ghairil muslimin, yang sebelah kanan untuk orang bukan Islam. Tetapi telah dibuang melalui talpas. Talpas Madinah, tanda untuk orang bukan Islam telah dibuang. Maksudnya orang bukan Islam boleh masuk Madinah dengan bebas. Tuan-tuan, tetapi saya dipahamkan Masjid Nabawi masih diharamkan untuk bukan Islam, tetapi di kota Madinah telah dibenarkan. Kalau tuan-tuan pergi ke Madinah selepas jemaah haji, ibadah haji, bertemu dengan orang bukan Islam dengan pakaian mereka, jangan heran, sebab inilah peringatan untuk tuan-tuan yang bakal ke Mekah, ke Madinah, bahawa Mekah dan Madinah bukan Mekah Madinah yang kita faham selama ini. Mereka adakan hiburan besar-besaran pada hari raya lepas. Mereka ingin tunjukkan ketika umat Islam merayakan hari Idul Fitri, harus kita berubah daripada tradisi lama. Kita harus rayakan dengan pesta seperti Malaysia. Malaysia tidak heran, tetapi di Mekah, di Jeddah diadakan pesta seperti itu. Dan mereka ada satu minggu, sepenuh minggu mereka pesta. Dan penyanyi-penyanyi ini bukan penyanyi tempatan, penyanyi daripada antarabangsa. Dan mereka telah adakan satu pesta, mereka sebut Waslah Festival Riyadh di kota mereka. Riyadh telah diadakan pesta besar-besaran menyambut jemaah haji kita. Dan mereka adakan pada bulan Mac yang lalu, ketika kita menyambut hari raya. Mereka adakan pesta besar-besaran. Mereka menjemput penyanyi yang terbaik Amerika, Lionel Richie namanya. Dan mereka juga menjemput. Dan ingat ketika itu, ketika 5 hari bulan Mac, Masjid Aqsa sedang diserang, tuan-tuan. Masjid Aqsa diserang bertubi-tubi oleh Yahudi. Mereka sedang berpesta di Riyadh. Mereka berpesta di Riyadh, dan umat Islam sedang diserang di Masjid Aqsa. Mereka tidak kisah sama sekali. Ini pemandangan ketika lepas hari raya. Umat Islam sedang bersolat Jumaat. Tentera Yahudi datang dan melakukan kezaliman ke atas umat Islam, dan ketika itulah mereka sedang berpesta di Riyadh. Ketika Gaza dibom, diserang oleh Yahudi, mereka sedang berpesta. Apakah yang kita harapkan pada mereka, tuan-tuan?
dan mereka mengadakan pesta makanan besar-besaran di Riyadh pada bulan selepasnya. Dan kita ingat umat Islam di Yaman sedang kelaparan. Mereka adakan makanan besar-besaran di expo besar-besaran di Riyadh, sedangkan umat Islam di Yaman sedang kelaparan disebabkan peperangan. Yang negara yang paling hebat dunia dalam tenteranya Amerika bersama dengan Saudi menyerang negara Yaman yang paling miskin, yang menyebabkan kelaparan berlaku. Lebih lagi Yaman diserang oleh belalang, dan inilah pemandangan kanak-kanak Yaman dan mereka sedang berpesta makanan. Tuan-tuan yang saya hormati, mari kita berfikir. Dan mereka menjemput Bollywood untuk sama-sama menyertai di Riyadh. Mereka bawa ke Riyadh, mereka bawa ke Jeddah, dan supaya jemaah haji dapat melihat mereka bahawa Arab Saudi bukan lagi Arab Saudi yang lama. Dan di sinilah kita lihat Salman Khan juga diberikan peringkat yang besar di Arab Saudi selepas melakukan satu persembahan yang sangat hebat mereka. Dan kita lihat Arab dengan jubahnya yang selalu kita lihat dalam Masjidil Haram sedang menari dengan wanita ketika pesta tersebut. Inilah satu contoh. Dan mereka sedang berpesta, tidak ada lagi aurat, tidak lagi dijaga. Inilah wanita-wanita Arab yang tidak pernah kita lihat wajahnya. Selalunya kita lihat ada tudung mukanya, sekarang telah dibuka. Inilah suasana Arab yang sedang berlaku sekarang. Tuan-tuan sampai ke Jeddah, jangan terperanjat sekiranya tuan-tuan lihat pemudi-pemudi seperti ini. Dan buat pertama kali kita dapat lihat, rupanya orang Arab ni hidungnya macam-macam. Selama ini kita tak pernah nampak. Mereka tutup sejak daripada zaman Rasulullah, dan sekarang telah dibuka sebuka-bukanya. Inilah tuan-tuan wawasan 2030 Arab kembali jahiliah. Ketika zaman Rasulullah sebelum diutuskan, bumi Arab ialah bumi jahiliah. Sekarang telah kembali jahiliah. Dan tuan-tuan, di kota Madinah diadakan peragaan untuk mengambil gambar di luar kota Madinah, bandar ekonomi. Mereka adakan pesta untuk mengambil gambar orang Arab disiarkan dalam majalah-majalah di Eropah. Mereka pakaian ketat untuk menunjukkan kepada dunia bahawa orang Arab orang yang sangat cantik. Sebelum ini dunia tidak pernah lihat sebab ditutup, sekarang harus dibuka. Tuan-tuan, inilah yang sedang dilakukan. Majalah Middle East Monitor, majalah bukan Islam tuan-tuan, mengatakan pemimpin mereka sekarang pemimpin jahiliah, bukan Islam. Orang bukan Islam mengatakan Arab Saudi kembali pada zaman jahiliah. Tuan-tuan, orang Islam patah lagi. Dan ini ulama mereka yang besar. Tuan-tuan kenal ulama dia? Kadang-kadang membaca khutbah di Masjid Namirah pada hari Arafah, dia mengatakan tidak salah untuk bercampur. Untuk panggil muzik, untuk percampuran lelaki dan wanita tidak ada salah. Sebab berlaku sejak zaman Rasulullah lagi. Dia kata ini adalah ulama besar Arab Saudi yang berpihak kepada pemerintah. Tuan-tuan yang saya hormati, ulama yang menentang akan dipenjara, antaranya ini dipenjara. Ulama yang menentang hiburan yang sedang berpesta sekarang di Jeddah, mereka ditangkap, antaranya ini. Bukan seorang tuan-tuan, inilah ulama-ulama yang telah ditangkap sebab membantah, sebab bumi haram ini ialah bumi yang harus kita jaga sebagaimana bumi selayaknya, tetapi sekarang telah dicemari dengan jahiliah. Dan ulama yang membantah, tuan-tuan lihat berapa orang yang ditangkap. Dan bukan itu saja, ulama besar inilah jadi penjarakan secara diam, dan mereka sangat ramai tuan-tuan. Inilah di antara ulama yang telah ditangkap sebab membantah apa yang sedang berlaku sekarang, apa yang mereka sebut sebagai wawasan visi 2030 ialah satu visi yang sangat-sangat menakutkan. Dan ini orang Iran, Syiah, jadi katakan terkeluar dari Islam oleh Saudi. Dia mengatakan Saudi pun jahiliah sekarang, yang dikondem oleh Saudi. Iran pun mengatakan Saudi sekarang jahiliah. Ini ialah, kita lihat bagaimanakah pesta liar yang berlaku di Saudi. Mereka dengan pakaian seperti itu tak sanggup kita tunjuk di sini, tapi saya demi untuk menyatakan apakah sebenarnya yang berlaku di sana, kita harus sama-sama merenungi. Dan tuan-tuan, ini ialah seorang penulis Mesir yang tak pernah tutup aurat mereka. Dia mengatakan Arab Saudi telah kembali jahiliah. Arab Saudi telah kembali pada jahiliah.
sedangkan dia sendiri tidak melakukan syariah yang sepatutnya. Dia mengatakan Saudi pun jahiliah sekarang, apatah lagi orang beriman seperti tuan-tuan. Mereka telah mula merayakan Christmas patah lepas, yang tak pernah bumi Rasulullah ini diadakan perayaan Christmas sebab dia ada kaitan dengan agama. Tetapi telah mula orang Arab berpesta dengan tarian Christmas untuk memajukan Arab Saudi sebagaimana negara Eropah ataupun negara Amerika. Inilah rupanya orang Arab pakai pakaian Christmas, tuan-tuan. Dan mereka sedang berpesta dengan Christmas pada akhir tahun lepas, pada 25 Disember di Riyadh telah melakukan pesta Christmas besar-besaran dilakukan oleh orang Arab yang kita lihat sekarang. Mereka tidak ada rusa, tapi mereka menggunakan unta. Mereka tidak ada rusa, mereka tukar dengan unta. Subhanallah. Ini kelas mereka menggunakan unta, tuan-tuan, sebagai simbol Arab Saudi, bukan Saudi lama. Dan mereka menjemput penyanyi yang paling mahal di dunia hari ini, namanya Justin Bieber, begitulah sebut agaknya, menyanyi pesta ketika kita sedang berada di Padang Arafah. Tiba-tiba masa menyanyi, balik menyanyi, mulutnya diherut, tak boleh menyanyi lagi, mulutnya diherut dulu itu. Balik macam ni pun balik-balik semalam, dan sekarang dia sudah hilang upaya selepas dia menyanyi ketika kita sedang menyambut hari Arafah. Inilah tuan-tuan yang sedang berlaku di sana, bukan untuk memburukkan tetapi diri kita sendiri. Mekah, Madinah ialah bumi Islam, bukan bumi mereka. Umat Islam seluruhnya, sebab disitulah kota Mekah, tempat kita ziarah makam Rasulullah. Dan ini juga ulama mereka yang pertahankan manusia ini, yang selalu sekali-sekala membaca khutbah di Masjid Namirah ketika hari Padang Arafah, namanya Isa Al-Ghais. Kenal, tuan-tuan. Dan dialah yang menganjurkan supaya Arab Saudi mengiktiraf Israel. Dan inilah ulama-ulama yang sedang berkuasa di negara tersebut, dan mereka telah melarang masjid-masjid menggunakan loudspeaker sebagai tuan-tuan gunakan sini. Dan ulama ini mengharamkan penggunaan loudspeaker, dan boleh kita keluarkan di sini saja, dalam masjid saja, bukan untuk keluar. Inilah ulamanya, tuan-tuan, yang kadang-kadang membaca khutbah di Padang Arafah. Dan kita kembali zaman jahiliah. Mereka dipuji di Arab, di dalam akhbar Yahudi dipuji ulama kita, dan Yahudi tidak akan puji, tuan-tuan, walan tada'akal yahud wan nasara hatta tatamalatum. Mereka tak akan puji kita, tetapi mereka puji ulama ini. Apa maksudnya? Saya serah kepada tuan. Dan kita dengar khutbah Rasulullah, dalam khutbah terakhir Rasulullah juga berpesan kepada wanita, fattaqullah bin nisa, wahai lelaki, jagalah wanita kamu, fa innakum ahtumuhun bi amatillah, kamu ambil istri kamu dengan amanah Allah, wastahlattum furujahum bi kalimatillah, mereka halal dengan kalimat Allah. Walakum alaihin alla yu'tanna farasyakum ahadan tukrahunahu, seorang pun tidak boleh masuk rumah kamu sekiranya kamu tidak suka. Fa'il panda, sekiranya istri kamu membenarkan orang yang kamu tidak suka, zalika fadbuhun darban ghairu mubarrih, dan pukul mereka pukulan yang tidak menyakitkan. Walahun alaikum rizquhun, mereka ada hak pada kamu, harus kamu berikan rezeki pada mereka. Wa kisatuhun, dan kamu harus memberikan pakaian pada mereka. Ayuhan nas, wahai manusia, innahu la nabiy ba'di, tidak lagi nabi selepas saya, wala ummata ba'dakum, tidak lagi ummah selepas kamu. Ala fa'budu rabbakum, adalah kamu sembah Tuhan kamu. Wa sallu khamsakum, dan solatlah 5 kali sehari. Wa shamu syahrakum, dan puasalah bulan Ramadan. Wa zakati amwalikum, dan keluar zakat harta kamu. Taibatun biha anfusakum, dan dia akan membersihkan jiwa kamu. Wa haju bait rabbikum, dan kamu naik haji kepada rumah Tuhanmu. Wa ati'u ulata amrikum, dan patuh kepada pemimpin kamu. Tadkhul jannata rabbikum, kamu saya jamin masuk surga Rasulullah. Rasulullah mengatakan, apa kita melakukan apa tadi, maka kita dijamin. Dan apakah kita dapat melakukan dalam keadaan visi 2030. Dan Rasulullah meneruskan ucapannya, wa antum tasalani wa antum tasalu alayya, dan kamu semua akan ditanyakan tentang saya. Fama antum qailun, apakah kamu nak jawab apabila Allah tanya tentang kamu, tentang saya?
qalu nashhadu annaka qad ballaghta wa daita wa nasahta, dan kami menyaksikan bahawa Rasulullah telah menasihat kami, menyampaikan amanah dan telah mengajak kami. Lalu Rasulullah mengatakan nashhadu annaka qad ballaghta wa daita, sebagaimana disebutkan oleh para sahabat tadi. Maka Rasulullah melakukan tangan di sini dan dia tunjuk ke atas jarinya dan dia sebut Allah masyhada, ya Allah saksikanlah perkataan sahabatku, umatku. Allah masyhada, Allah masyhada. Dan itulah antara khatabah terakhir Rasulullah yang kita kenal. Tetapi sekarang Saudi telah berubah sama sekali, dan apabila kita bertarbiyah, barangkali tarbiyah kita sebagaimana yang kita lakukan dengan penuh keikhlasan, kita terganggu dengan budaya ataupun dengan visi 2030 yang sedang dilancarkan di seluruh Arab Saudi, termasuklah kota Mekah dan Madinah. Dan saya minta maaf tuan-tuan kalaulah saya terlebih malam ini, dan saya sebutlah kerana untuk kita berfikir kita lah umat Islam yang sama, maka saya minta maaf sekali lagi. Saya sudahi dengan billah taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih.